Mas, lah, mami, balik lah. Aslam kenapa? Nak cikgu baru ke? Mungkin kerana sikapnya yang pandai mengambil hati, seorang cikgu terpaksa melalui detik yang amat menyedihkan dalam hidupnya. Lihatlah apa yang berlaku sebaik saja cikgu tersebut mendapat kelulusan untuk berpindah. Cantik. Warna pink. Kau ni ada pakai ni. Kala cikgu. Pakailah kala tu. Ni. Banyak. Nak bersedia pergi tahun satu lah ni. Yelah, tapi nak kau ni nak sekolah lain je. Macam manalah tu. Tak jumpa cikgu dah. Kau ni ingat cikgu. Jangan lupa cikgu tahu. Bawa balik. Aslan. Nah, jumpa tahun depan. Jumpa tahun depan. Cikgu ada lagi. Cikgu ada lagi tahun cikgu depan. Dah, Asyik. Asyik balik. Ajak pergi ajar cikgu dia. Nah, Aslan ambil. Baliklah. Aslan nak. Aslan kenapa? Nak cikgu baru ke? Sini. Sayang cikgu dulu. Aslam kenapa? Ha?